Perdana Menteri Lee Hsien Loong menyeru negara-negara Asia supaya mewujudkan keadaan bagi keamanan, keselamatan dan kemakmuran berkekalan dalam dunia yang bergolak sekarang. Berucap di akhir Sidang Puncak Masa Depan Asia yang berlangsung selama dua hari, PM Lee menekankan periperlunya negara-negara melindungi hubungan keseluruhan masing-masing daripada ketegangan geopolitik. Sikap saling percaya perlu dibina, kata PM Lee, selain terus bekerjasama secara pragmatik bagi manfaat bersama. PM Lee juga... It's happening to some extent. For example, Japan and Korea are working hard to put their historical differences between them. Or China and Australia, who do not see eye to eye on strategic issues, but they also have a deep economic relationship, and I'm happy to see their ties are currently improving. China has lifted tariffs on Australian barley exports and I'm told have just recently removed barriers to Australian hay exports. PM Lee juga menyentuh mengenai persaingan geopolitik Amerika Syarikat dengan China. Persaingan itu, kata beliau, menjejas setiap rantau di dunia dan menyebabkan negara-negara Asia bimbang ini kerana risiko berlaku kemalangan atau salah perkiraan terutama sekali bagi selat Taiwan. Encik Lee menarik perhatian betapa negara-negara berbeza akan berpihak kepada satu atau lain hampir kesemua negara mahu berkawan dengan China dan Amerika. Singapura akan membina tiga kemudahan baru bagi jagaan psikiatrik jangka panjang menjelang 2030. Di samping itu, lebih banyak poliklinik dan GP akan menawarkan khidmat jagaan kesihatan mental. Kementerian Kesihatan MOH yang mengumumkan demikian menyatakan, rancangan-rancangan itu adalah sebahagian daripada satu strategi nasional baru. Ini demi memastikan agar jagaan kesihatan mental bukan saja mudah diakses, malah juga berkesan bagi mereka yang memerlukan hikmat tersebut. Tiga kemudahan baru itu meliputi dua rumah jagaan psikiatrik dan sebuah rumah pemulihan psikiatrik. Selain itu, terdapat rancangan untuk menambah jumlah katil bagi rawatan psikiatrik dan meningkatkan keupayaan pemulihan yang ditawarkan di Institut Kesihatan Mental IMH khidmat psikiatrik di Hospital Alexandra juga mahu diperluaskan. Menjelang 2030, semua poliklinik baru akan menyediakan khidmat kesihatan mental sebagai rawatan asas. MUH juga akan melatih lebih ramai doktor keluarga untuk memberi sokongan kepada kesihatan mental di bawah program SG Lebih Sihat. What we want to do is to improve the mental health support ecosystem here in Singapore where people live in a caring and inclusive society Can seek help without stigma and are ready to support one another. It's a big and complicated endeavor that will take some time. We will need to bring together services and programs in these various sectors health, social, education, workplace, and the community. And we have a forward looking strategy to guide the government, public institutions, private organizations, and individuals on how to provide mental health support. Saudara strategi kesihatan mental nasional itu bukan sekadar merawat masalah kesihatan mental sahaja tetapi bertujuan mencegahnya. Demi usaha itu MOH sedang menyalurkan lebih banyak sumber untuk meningkatkan kesejahteraan mental dan kesedaran tentangnya daripada usia muda lagi. Di peringkat sekolah, beberapa inisiatif akan disediakan bagi membina daya tahan mental, sosial dan emosi dalam kalangan kanak-kanak prasekolah. Ini selain daripada program-program yang ada sekarang khusus buat para pelajar dalam fasa peralihan penting kehidupan mereka. Misalnya, menduduki peperiksaan PSLE serta GCEO dan A. Di samping itu, strategi tersebut mengiktiraf peranan penting yang dimainkan ibu bapa sebuah kotak peralatan ibu bapa atau parents toolbox akan disediakan pada tahun depan. Tujuannya melengkapkan ibu bapa dengan alat-alat yang mengukuhkan jalinan hubungan antara ibu bapa dengan anak-anak mereka. Dengan alat-alat tersebut, ibu bapa juga dapat membantu anak-anak mereka mengatasi cabaran kesihatan mental. Strategi itu juga akan menangani kesan kandungan online berbahaya. Agensi-agensi pemerintah sedang menghasilkan satu panduan berhubung penggunaan teknologi menerusi cara yang sihat dan positif. Panduan itu juga akan memberikan saranan tentang cara-cara menguruskan kesan negatif penggunaan teknologi terhadap kesejahteraan mental. Dan akhir sekali langkah-langkah akan diambil untuk meningkatkan kesejahteraan mental orang ramai di tempat kerja serta membantu mereka yang sedang menjalani pemulihan mendapat pekerjaan yang bermakna. Timbalan Perdana Menteri Lawrence Wong hari ini memulakan lawatan kerja ke Amerika Syarikat sehingga 15 Oktober. Kunjungan tersebut bertujuan mengukuhkan lagi hubungan dalam pelbagai bidang di antara kedua negara. DPM Wong akan ke Arizona dahulu untuk menjenguk latihan data F16 Angkatan Udara Republik Singapura. Beliau kemudian akan ke New York untuk menghadiri forum pelaburan GIC. Encik Wong juga akan merasmikan pejabat baru Enterprise Singapore yang bakal membantu syarikat teknologi asal Singapura untuk berkembang ke pasaran Amerika. Lawatan kerja itu akan berakhir di Washington DC. DPM Wong akan DPM Wong dijangka bertemu dengan para pemimpin kanan pentadbiran Biden. Beliau juga bakal berucap di beberapa sesi dialog mengenai isu-isu terkini. Saudara, anda kini boleh menjangkakan lebih banyak pilihan perumahan termasuk flat HDB di kawasan bandar. Ini menurut satu draft plan induk yang menetapkan pendekatan Singapura terhadap perancangan bandar. Usaha juga tertumpu kepada menghubungkan kawasan berbeza menerusi laluan dan denai. Yang terbaru adalah fasa pertama laluan pejalan kaki dan berbasikal antara Bishan ke kawasan bandar yang dilancarkan hari ini. Ia adalah sebahagian daripada rancangan untuk memberi nafas baru di kawasan sepanjang Sungai Kalang. Menurut penguasa pembangunan semula bandar URA, kerja-kerja yang disiapkan di bawah fasa projek Bishan to City Links itu termasuk peningkatan ke atas jambatan serta lintasan di kawasan tersebut. Bermalam di kemah-kemah mewah atau glamping tepi laut bakal tersedia di Pulau Sekijang Pelepah atau Lazarus Island. Itulah yang bakal muncul sebagai alternatif kepada penginapan-penginapan kecil yang popular di pulau itu. Pengenalan glamping dijangka memperteguh usaha menjadikan pulau itu sebuah hub eko pelancongan. Ia merupakan sebahagian daripada usaha Perbadanan Pembangunan Sentosa SDC untuk menawarkan pengalaman kehidupan kampung di gugusan pulau-pulau selatan namun dengan sentuhan moden. Ini termasuk juga Pulau Seringat, Pulau Sekijang Bendera atau St. John's Island dan Pulau Kias. Menteri Negara Perdagangan dan Perusahaan Alvin Tan hadir melancarkan kemudahan baru itu. what we want to try to do is also is to engender a sense of um, preservation conservation uh, even as ecotourism's demand starts to rise we also want to be a green destination for locals as well as people who are visiting and make lazarus island and many others uh, something which is very palatable for the eco tourist and the eco traveler Sembilan kemah mewah glamping bakal disediakan menjelang akhir tahun ini menawarkan pemandangan laut luas kepada para penginap. Para pengunjung juga tidak lagi perlu memikul bersama mereka bekalan air dan makanan. Sebuah kedai serbaneka di pulau itu menyediakan barangan runcit serta makanan siap untuk dimakan. Peminat sukan air pula boleh menuju ke pusat baru itu di pulau itu yang menawarkan pelbagai jenis kegiatan sukan seperti kayak, basikal air dan yoga.